Hari ini kita akan cakap pasal side by side yang kita ada. HRF 689 SIGE. Style model ini Haier yang paling besar. Apa kelebihan dia ada? Yes, mestilah kita nak cakap kapasiti dia. Okey, dalam net capacity kita ada 630 liter. Okey, dengar baik-baik, dari sini 630 liter net capacity. Okey, besar kan? Dalam model ini, you boleh nampak dari luar, depan surface ini, you akan dapat matte surface. Okey, apa kebagusan daripada matte surface? Tak ada fingerprint lah mesti. Tetapi kelebihan dia tak macam ini saja. Dia ada satu kita panggil antibacterial coating. Memang kita selalu sentuh barang-barang apa ke, prepare ingredient semua, tangan mesti ada banyak-banyak bakteria, kuman. Dia boleh tolongkan you bunuh bakteria dan jaga rumah punya kesihatan, especially budak-budak. Side kanan sini ialah untuk simpan makanan biasa. Kiri sini ialah simpan makanan beku. Ayam ke, ikan ke, semua simpan dekat tempat sini. Dalam sini kita pun ada fikir satu benda kena buang bau. Kita ada DeoFresh. DeoFresh ini ialah satu filter untuk tolongkan customer buang bau. Kebanyakan ada customer simpan makanan, lepas masak, dan ada sikit customer yang suka makan durian tu. Jangan risau, DeoFresh akan tolongkan you buang bau. Lagi satu ialah Keep Fresh. Daripada sini kita sudah buatkan satu tempat humid zone. Nama panjang dia Humid Control System. HCS ini akan tolongkan you simpan sayur-sayur buah-buahan tu boleh sampai up to 15 hari. Selalu kita pergi pasar ke, dia ada buat offer apa ke, okey, you mesti beli banyak-banyak. So satu kali beli, you nak simpan lebih panjang masa, kena guna HCS. Atas sini untuk simpan sayur buah-buahan. Bawah tu untuk dry. Contoh ikan masin, herbal. So simpan bawah lah. Boleh tolongkan you simpan lebih panjang masa. Benda you simpan dalam beku, jangan risau. Dalam sini kita ada no frost. So, jadi tepi semua tak ada beku dengan ais. Peti sejuk selalu kita buka 1 tahun 24 jam 7 hari, tak pernah tutup kan? Mesti nak buat energy saving. Yes, betul. Dalam Haier kita gunalah twin inverter. Dia akan lebih jimat masa you guna peti sejuk, lagi dia lebih senyap, tak bising. Kita sudah bagi 2 tahun general untuk semua cover, lagi 20 tahun untuk kompresor. Bagus kan? Terima kasih banyak. Nama saya Tan Si Hong daripada Haier Product Trainer. See you in next video. Bye bye.